Test, test, test. Recording in progress. Test, test.이거랑 해. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا. Bisa open? 104. Surah An-Nisa ayat 163. Baik, insyaAllah kita boleh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحي إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعد وأوحينا إلى Wayakub, kalau berhenti ada qalqalah. Qalqalah apa ni? Kubra. Sekali. Wa ishaq wa yaqub. Wa ishaq wa yaqub.
والأسباط والعسى وعيسى ويونس وهارون ويونس وهارون وسليمان وسليمان وآتينا داود زبورا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسولا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما موسى تكليما رسولا مبشرين ومنذرين ومنذرين لئلا يكون لئلا يكون للناس للناس على الله حجة على الله حجة بعد الرسل بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما عزيزا حكيما لكن الله لكن الله يشهد بما يشهد بما أنزل إليك أنزل إليك أنزله بعلمه أنزله بعلمه والملائكة والملائكة يشهدون يشهدون وكفى بالله وكفى بالله بالله شهيدا بالله شهيدا إن الذين كفروا وصدوا
عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم لا حول ولا قوة. الله سبحان Ah, kita mula balik 168 eh. Innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakunillah ليغفر لهم ولا ليهديهم ولا
إلا طريقا. طريق جهنم، طريق جهنم خالدين فيها. يا أهل الكتاب، يا أهل الكتاب، لا تغلوا لا تغلوا في دينكم في دينكم ولا تقولوا ولا تقولوا على الله على الله إلا الحق، إلا الحق. إنما المسيح إنما المسيح عيسى بن مريم عيسى بن مريم رسول الله رسول الله وكلمته وكلمته ألقاها ألقاها إلى مريم إلى مريم وروح منه وروح منه
فآمنوا بالله فآمنوا بالله ورسوله ورسوله ولا تقولوا ولا تقولوا ثلاثة ثلاثة انتهوا انتهوا خيرا لكم خيرا لكم إنما الله إنما الله إله واحد إله واحد سبحانه سبحانه أن يكون أن يكون له ولد له ولد له ما له ما في السماوات في السماوات وما في الأرض وما في الأرض وكفى بالله وكفى بالله وكيلا وكيلا لن يستنكف لن يستنكف لن يستنكف لن يستنكف المسيح المسيح أن يكون أن يكون عبدا لله عبدا لله ولا الملائكة ولا الملائكة المقربون المقربون ومن يستنكف ومن يستنكف عن عبادته عن عبادته ويستكبر ويستكبر فسيحشرهم فسيحشرهم إليه جميعا إليه جميعا فأما الذين فأما الذين آمنوا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وعملوا الصالحات فيوفيهم فيوفيهم أجورهم أجورهم ويزيد
يزيدهم ويزيدهم من فضله من فضله. وأما الذين وأما الذين استنكفوا الذين استنكفوا واستكبروا واستكبروا فيعذبهم فيعذبهم عذابا أليما عذابا أليما. عذابا حمزة هذا آلي حمزة sebab dia ada عذاباً عليماً pun ada عذاباً أليماً pun ada حمزة pun ada عين pun ada dalam Quran lah jadi kalau kita tersilap dia jadi عليم عذاباً أليماً azab yang pedih عذاباً عليماً azab yang diketahui jauh tu. Jadi Ain dengan Hamzah tu kena. Kalau Hamzah macam mana? Eh. Eh, dia sebut. Eh. Kalau Ain? Okey, apa beza dia? Beza cara nak sebut dia macam mana? Dua-dua kerongkong. Oh, tiga lapisan tu. Tiga lapisan. Macam kerak bumi tu. Apa ni, Cik Zaton? Okay. Kalau kita tahu dekat mana dia punya sebutan tu, kita boleh clear cara sebutannya. Okey. Hamzah duduk dekat kerongkong makhraj al-halq. Makhraj al-halq. Itu kerongkong, rongga kerongkong. Hamzah pun situ juga, ain pun situ juga. Cumanya saya pernah sebut rongga kerongkong ni dia terbagi kepada tiga, bukan tiga lapisan lah tapi tiga tiga bahagian. Dia ada bahagian atas, iaitu tengah dengan bawah. Maksudnya kerongkong ni, kerongkong ni kat mana? Okey, saya nak tanya dulu, kerongkong kat mana? Halkom tu kat mana? Halkom tu kat kerongkong, kerongkong kat halkom, benda sama tu. Okey. Bila Ustaz Mai bila Ustaz tanya, itu ramai yang sebut halkom ni dekat tekak gitu. Betul ke? Salah. Tekak tekak. Tekak di atas lagi sini. Sini yang tekak. Kalau kita ke sini kan, tekak kat sini. Itu pun tekak kat atas tu, betul tak? Kan, kalau ini kita punya halkom. Ini tekak kat sini. Tekak dia tak ada kaitan langsung dengan makhraj tu. Tidak ada kaitan. Apa apa sahaja huruf huruf daripada kalau kita ambil huruf halki, semua huruf halki 6 tu satu pun tak ada kaitan dengan tekak. Ya, tak ada. Jadi al-halq ni kat mana? Al-halq ni kalau kita masuk sini, sini ada macam kita rancang bulat ni. Bulat kan? Betul tak? Okay. Halk ni sebenarnya dia macam kalau belajar detail lagi dia dia macam ring bulatan tu yang dia bertersusun. Contoh. Halk. Contoh. Satu ruang.
Okay. Kalau kita makan, ya kalau kita makan kan, kita boleh tak bernafas dekat melalui mulut, boleh kan? Boleh kan? Kan? Kalau kita makan pun mulut kan? Jadi makan dengan saluran pernafasan kita tu sama ke tak? Kalau dekat mulut tu. Faham tak soalannya? Kita bernafas dekat hidung kan? Kan? Tapi dekat mulut boleh kan? Boleh hidup juga kan? Macam kalau orang orang pergi orang apa? Orang menyelam tu kan dia nafas dekat mulut kan? Dia ambil oksigen dekat mulut kan? Dia tak ada dekat hidung tau. Ada dekat mulut kan? Jadi dekat mulut pun kita bernafas. Jadi kita makan dekat situ juga. Betul tak? Jadi macam mana tu? Okey eh. Tak ada tu. Asal dia nak bagi berfikir. Okey. Tapi al-haq ni dia macam ring, dia macam satu apa? Ring yang sampai ke bawah tu. Dia satu laluan lain. Okey. huruf halki ada berapa? Ada e 6. Dia sama dengan huruf izhar. Izhar ada 6 kan? Sebab itu namanya izhar halki. Izhar halki maksudnya apa? Berlaku izhar pada huruf-huruf kerongkong. Okey. Hamzah, ha, kha, ain, ghin dengan ha. Itu huruf halki. Huruf kerongkong lah. Masih yang keluar di bahagian kerongkong. Cumanya ulama dia membahagikan 6 huruf tu kepada 3 bahagian. Sebahagian ni kalau kita faham, kita boleh sebut dengan betul. Dia tak ada tertukar. Khususnya 4 huruf. Hamzah dengan ain, ha dengan ha. Betul tak? Ha dengan ha. Ghin dengan kha tak ada masalah. Orang boleh tak ada keliru. Tapi yang 4 tu. Okey. Baik, dekat mana kedudukan dia? Atas sekali huruf ghin dengan kha. Boleh? Tengah ain dengan ha mana? Ha pedas. Okay, ha pedas. Bawah hamzah dengan ha bulat. Simpul. So tu kedudukannya. Okey, baik. Tengok satu persatu. Yang pertama. Yang atas sekali. Atas maksudnya apa? Atas ni dia dah hampir kepada lidah. Pangkal lidah. Boleh? Pangkal lidah kita. So dia dah hampir kepada pangkal lidah. Maksudnya dia atas. Kedudukannya tu dah dekat dengan pangkal lidah. Bunyinya apa? Kalau kita sebut huruf ghin dengan huruf kha, kita akan ada bunyi sikit air liur, tak? Tak? Kita sebut akh, akh, khaira. Akan ada air liur sikit kan? Ghin, ghairi, ghairil magh, ghairil maghdubi. Cuba. So ghin pun kita akan macam ada alias sikit kan. Kenapa? Sebab bila dah hampir pada lidah, lidah ni dia punya fitrah dia basah. Boleh? Lidah dia basah. Jadi bila basah, dia akan ada bunyi sikit alias tu. Kha, ra, ra. Kan ada kan? Sebab dia dah hampir kepada lidah. Boleh faham? Boleh ke? Okey. Ah, macam bunyi kahak tu kan. Oh, gitu kan. Pasal apa? Pasal dia dekat dengan lidah. Lidah ada air liur. Ah, jadi dia akan basah. Dia akan basah. Bila sebut tu dia basah. Istilahnya dia basah bila sebut tu. Okey. Tengah. Ha, tengah. Huruf apa? Ain dengan ha. Okey. Tengah ni. Bila kita nak sebut dia. Kita mesti tekan sikit. Maksudnya kita punya kerongkong tu kita kena tekankan. Kita kena sempitkan sikit. Okey. Ah. Ah. Tu sebut. Ah. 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 Tu sebut. Ah. Ah. Sempitkan sikit, tekankan sikit. Ah.
إياك نعبد. إياك نعبد. Ah, gitu. Tekan sikit. Ha, pun sama juga. Ha ni isim dia. Ha. Ha. Ah-ha. Ah-ha. Kita kena separate tak? Kan? Bila kita separate tu, itu sebutan yang betul. Kenapa? Sebab bila kita sempitkan, angin lalu tu dia akan bergesel. Tak sakit. Dia akan rasa macam pedih sikit. Itu dia punya apa nature dia. Maksudnya dia punya sebut kaedah dia. Boleh? Okey. Yang bawah ni, bawah dia tak perlu kita tekan, kita lepaskan je. Huruf ha? Ha. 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 Bersahaja je, tak perlu tekan. Lepaskan je. Ha. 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 Gitu. Dan kalau kita bezakan di antara dua huruf yang biasanya kita tertukar, iaitu yang ni. Yang ni dengan yang betul tak? Ni. Okey, yang ni tekan, ni lepas. A. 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 Boleh beza? Boleh beza? Kan? Apa tu kalau kita dapat tahu dia punya kedudukan, kita boleh beza. Ini ha. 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 Asal ni makin pelan. Okay, yang ni tekan sikit. Ha. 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 Kan? Boleh beza tak? Dia atas tu kita tekan sikit, dia akan jadi menjadi akan lebih lembut. So bawah tu lepas dia. Ha. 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 Gitu. Ihdina. Ihdina. Ar-Rahman. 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 Ihdina. Kan berbeza kan? Betul tak? So kalau kita nak bezakan sebutan tu, kita kena bezakan di antara, kita kena nampak, jelaskan bahawa huruf tu duduk kat mana? Bahagian kerongkong tu kat mana? So kalau Hamzah, kita just lepaskan je. Ini tekan sikit, sempitkan sikit kerongkong kita tu. Kita macam tekan tu kan. Gitu. Boleh nampak? Boleh? Jadi azaban alima. Ain dulu aza, lepas tu alima. Boleh? Boleh ke? Okey. Yang biasa kita sebut apa? Siratal ladzina an'amta. Betul tak? Tu ada ni kan? Hamzah dulu, lepas tu ain kan? An'amta. Sebut. An'amta. An'amta. Hamzah betul? Ain. Okay, ni tengok ni. عذاباً أليماً عذاباً أليماً terus sebut, satu, dua, mula. عذاباً أليماً. Kan? Boleh? Dan عذاباً أليماً yang gitu. Macam dua-duaan. Sekali lagi, sebut عذاباً أليماً. Satu, dua, mula. عذاباً أليماً. Boleh? Boleh? Okay. Nanti. Ada soalan? Okay, faham kan? Itu berkenaan dengan kedudukan makhraj huruf halq. Okay, terus. ولا يجدون لهم من دون الله
وليا ولا نصيرا. وليا ولا نصيرا. يا أيها الناس، قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه ويهديهم إليه صراطا مستقيما صراطا يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد ليس له وله أخت فلها نصف مَا تَرَكَ وَهُوَ يَرِثُهَا إِن لَّمْ يَكُن لَهَا وَلَدٌ فإن كانتا اثنتين فلهما الثلثان
من ربهم
ورضوانا ورضوانا. وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد شديد العقاب شديد العقاب. Rehat sekejap.
بسم الله. Ok. La tengo. حكم إظهار دلالة على القرآن. إظهار Okay. Macam saya sebut sebelum ni, buku Izhar ni di dalam Al-Quran ni banyak. Banyak. Kerana kalau kita tengok konsep ataupun hukum makna hukum Izhar, Izhar tu sendiri sebenarnya dia umum. Dia umum. Dan dia ada pembahagian, dia ada apa nama tu, jenis dia mengikut kepada pelakunya hukum tu. Okay. Baik. Izhar ni maksudnya apa? Izhar maksudnya apa? Maksudnya apa? Dia jelas. Ataupun menjelaskan sebutan. Okey, menjelaskan sebutan. No, Ustaz. Ustaz, sebutan apa Ustaz? Sebutan apa tu? Dia bergantung kepada izhar apa yang berlaku. Boleh? Okey. Baik, cuba kita senaraikan hukum izhar yang ada dalam Quran. Okey, mana merah? Yang pertama izhar, izhar, izhar halqi. Okey. Kita senarai dulu. Yang kedua, izhar syafawi. Seterusnya izhar pada alif lam. Lepas tu izhar izhar pada saktah. Kemudian jadi izhar pada riwayat. Al-izhar ala wajhul riwayat. Pada riwayat bacaan. Okay. Sebenarnya izhar ni dia ada 1, 2, 3, 4, 5 dalam Quran. Kita akan tengok satu persatu lah. Kalau sempat. Okay. Semua tu izhar. Tetapi berlaku pada tempat-tempat yang berbeza lah. Boleh? Boleh ke? Boleh. Okey, yang pertama, izhar halki. Izhar halki apa? Izhar yang berlaku pada berlaku pada nun ma mati. Betul tak? Izhar yang berlaku pada hukum nun nun mati. Okey. Iaitu apabila nun mati bertemu dengan enam huruf. Hamzah, ha, kha, ain, ghin, ha. Boleh? Okay. Izhar yang berlaku pada hukum nun mati. Contohnya, an, amta. Ha, nun mati bertemu dengan ain. Contoh. Kan? An, amta. Boleh. Apa lagi? Man
آمنا. من آمنا، نون mati bertemu dengan ham Hamzah. Ini nun mati bertemu dengan Ain. Okey. Ataupun tadi azaban ali, ataupun kita wa min ayatihi. Dan wa min ayat. So izhar halki adalah izhar yang berlaku pada nun mati. Boleh. So nun mati bertemu dengan 6 huruf dia jadi izhar halki. Cara bacaan dia apa? Dia jelas, menjelaskan sebutan nun mati tu. Maknanya nun mati tak boleh dia dengung. Siratal ladzina an'amta. An'amta tak boleh. An tak boleh. Ha, tu dengung. Bila dengung tak jelas lah kan. So dia kena jelas. Okay. Kemudian dia ada izhar yang kedua, izhar syafawi. Izhar syafawi ni apa? Izhar yang berlaku pada mim mati. Ha, tadi halki nun mati kan? Syafawi mim mati. Contoh dia, okey. Mim mati bertemu dengan selain huruf mim dan ba. Okey, contohnya apa? Contohnya an'amta juga. Siratal ladzina an'amta. Sini. Mim mati bertemu dengan ta. An am ta. Am ta. Mim mati bertemu dengan ta. Jadi nun mati bertemu dengan ain. Nun mati bertemu dengan ain. Ini mim mati bertemu dengan ta. Pun jelas juga. Tapi dia berlaku pada hukum mim, mim mati. Kenapa tak? Dia dua-dua izhar. Tapi satu ni nun mati, satu ni mim mati. Tapi cara bacaannya sama, iaitu kena je jelas. Boleh faham? Ustaz, kenapa nama je lain? Pasal dia ni jumpa nun mati, ini jumpa mim mati. Nama lain lah nama dia. Boleh? Tapi izhar juga. Konsep sama tapi kategori. Yang saya sebut tu kan? Konsep sama, kategori berbeza. Kenapa berbeza? Sebab dia berjumpa dengan huruf yang berbeza. Boleh? Boleh ke? Boleh faham? Okey. Kemudian yang ketiga, izhar pada alif lam. Apa pula? Izhar pada alif lam ni ialah alif lam qomariyah. Apa nak belajar kan? Alif lam qomariyah. Apa dia alif lam qomariyah? Okey. Alif lam yang mana dekat lam ada tanda mati, betul tak? Betul kan? Ha, dia bertemu dengan 14 huruf lah. Ha, 14 huruf ni kita tak perlu hafal lah. Tapi dia tanda dia dekat lam tu ada tanda mati. Contohnya apa? Al-kitab. Zalikal kitabu la. Okay. Ni al-kitab. So, izhar maksudnya apa? Jelas kan? Jadi apa yang kita jelaskan kat sini? Okay, kalau izhar halki kita jelaskan pada nun mati. Betul tak? Izhar syafawi jelaskan pada mim mati. Kalau izhar pada alif lam jelaskan pada lam tu lah. Betul tak? Ha, alif lam tu lah. Pasal dia izhar pada alif lam. Jadi kita sebut al kitab. Lam tu jelas sebut. Al kitab sebut. Zalikal kitab. Sebut. Zalikal kitab. Jadi satu lagi alif lam apa nama dia? Qomariyah satu lagi apa? Syamsiah. Syamsiah ni lam tak baca, betul tak? Kan? Ha, jadi lam qomariyah, lam tu dibaca, dijelaskan. Lam syamsiah, lam tu tidak dibaca. Lam tu dimasukkan. Okey, jadi izhar pada alif lam ialah alif lam qomariyah. Okey. Nampak tak? Tengok beza tu. Izhar halki, izhar syafawi, izhar pada alif lam. Ketiga-tiga ni izhar tapi nama dia lain. Kenapa? Sebab keadaan dia berlaku tu lah lain. Tapi kaedah bacaan ni apa? Je
Jelas. Yang ini jelaskan apa? Nun mati. Yang ini jelaskan apa? Li mati. Ini jelaskan apa? Lam. Apa tak? Kaedah sama tapi kategori berbeza. Jelas juga. Tapi jelas kat mana tu? Tengok dia punya hukum ni. Hukum izhar haki jelas kat nun. Izhar syafawi jelas kat mim. Alif lam qamariyah jelas pada lam. Boleh faham? Okey. Kemudian yang ke berapa tu? Keempat, izhar pada sak sak sakta. Okey. Izhar pada sakta ni dia berlaku pada surah Al-Qiyamah ayat satu tempat je. Surah Al-Qiyamah ayat ayat apa? Cik Zatun. Al-Qiyamah ayat waqila man raqa. Dia berlaku, saya ingat waqila man surah Al-Qiyamah maksud apa? La uqsimu bi yaumil qiyamah. Sekejap. Okay, baik, semua buka surah Al-Qiyamah. Kita tengok. Eh. Ah, 577. Cuba buka. 577. Okey. Bukan 14, ayat 27. Okey. Surah Al-Qiyamah ayat 27. Okey, cuba buka. Al-Qiyamah ayat 27. Wa qila man raq. Tazam. Man raq. Okay. Baik, jumpa? Jumpa kan? Jumpa tak? Cuba. 578 lah kan. Ayat 27. Cuba. 27. Ayat 27 muka surat mana ni? Ni Al-Qiyamah sebelah sini. 578. Ha ni. Ayat 27. 578. Muka surat 578. Ha, ni. Sini. Man rock. Cuba. Tu. Ha, tu ada tanda tu. Okey. Man rock. Cuba. Ya ni ini hukum izhar pada sakta. Okey. Kalau kita tengok daripada kalimah ni, man rock, nun mati bertemu dengan huruf apa ni? Huruf apa? Ra kan? Kalau ikutkan nun bertemu dengan ra dan mati dengan ra, hukum apa? Ha, cuba flashback balik. Nun mati bertemu dengan ra. Idgham bila gunnah, tahu tak? Kan ada bila gunnah ada ada dua huruf. Nun dan lam dengan ra kan? Ha. Kalau ikutkan nun mati bertemu dengan ra ni idgham bila gunnah. Itu hukum asal dia. Tapi kat sini tak jadi. Dia jadi izhar. Nama dia izhar pada sakta. Kenapa? Sebab ada sakta kat situ. Ada sin atas tu kan? Kecil kan? Sin tu maksudnya sakta. Okey, sakta ni apa? Ah, ha, situ pula kita kena kita tahu. Sakta ni apa? Ah, ha, sakta ni dia ada tiga benda.
Okey. Saya rasa kita dah belajar saktah ni secara asas lah. Saktah ni apa? Saktah ni. Okey. Saktah ni ada tiga. Pertama berhenti. Berhenti kejap. Yang kedua tak boleh ambil nafas. Yang ketiga sambung semula bacaan. Nanti kita tengok secara detail saktah ni. Waktu lain lah. Contohnya, qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman. Surah apa tu? Ayat 45 kan? Betul tak? Kenal tu kan, tapi tak ingat dia punya tu kan. Okey. Dekat situ kalau tengok marqadina tu ada sin kecil kan? Itu saktah. Saktah ni apa? Berhenti kejap. Saktah ni daripada kalimah sukut. Diam kejap. Diam kejap, berhenti kejap. Tapi tak boleh ambil nafas. Mim marqadina hadha marqadina ha. Tak boleh ambil nafas. Kena. Biasa kita berhenti ambil nafas kan? Tapi saktah tak boleh ambil nafas. Dalam Quran, saktah ni ada empat tempat sahaja. Surah Yasin, Surah Al-Kahfi, Surah Al-Qiyamah dengan Surah Al-Mutaffifin. Boleh? Boleh. Nanti bab saktah kita belajar lain pula. Kita belajar detail sikit. Ha. Dan ada satu tempat yang khilaf ulama tajwid kata ada yang kita saktah, ada kita tak. Ha. Kita tengok nanti. Tak apa. Tapi asalnya kalau tak ada saktah kat sini, dia hukumnya idgham. Marra. Betul tak? Marra. Masuk kan? Idgham masuk kan? Marra. Tapi oleh kerana muncul saktah kat situ, hukum idgham berubah menjadi hukum izhar. Kenapa? Sebab berhenti dia. Wa qila man raqa. Wa qila man raqa. Man, man. Macam tadi. An, an'amta, man. Kena jelas. Itu sebut. Wa qila man raqa. Sebab? Waqila man raqa. Okey, berhenti kejap. Waqila man raqa. Cuba. Waqila man raqa. Ah, gitu. Boleh. Ambil nafas tak tadi? Ah. Kalau tak, kalau ambil tak boleh. Dia kena berhenti kejap tak ambil. So, jadi okey, izhar juga sini itulah. Tapi izhar yang berlaku kerana ada saktah. Boleh faham? Boleh? Dalam Quran dia ada satu tempat. Saktah. Sin kecil saktah. Dalam Quran ada empat je tempat. Yang risau. Surah Al-Kahfi yang pertama pun ada juga. Kan? Iwaja Yasin ayat ke-45. Silap saya. Tak apa. Okey, dan yang terakhir izhar pada riwayat bacaan. Ini apa? Izhar yang dia special sikit, kategori khas, iaitu dia hanya berlaku pada dua tempat sahaja. Itu pun kalau sambung. Okey. Apa dia? Pertama, dia berlaku pada surah Yasin ayat 1 kepada ayat 2. Yang kedua surah Nun. Surah apa tu? Surah Al-Qalam. Mantap Cik Zaitun ya. Ayat 1. Okey. Baik, macam mana dia berlaku tu? Dia gini. Yasin wal Quranil Hakim. Kalau kita baca Yasin, Yasin. Lepas tu ni ayat 1 kan? Lepas tu pergi ayat kedua wal Qur'anin Hakim. Tidak? Wal Qur'an. Okey. Cuba tengok. Saya besarkan sikit lah supaya nampak yang di mana ni. Okey. Yasin wal Qur'an. Yasin wal Qur'an. Okey. Ini berlaku kalau kita sambung saja. Boleh? Yasin sama wal Qur'an. Boleh? Tak sama tak ada, tak berlaku. Okey, apa yang berlaku?
Yasin kita baca macam mana? Ya, lepas tu? Sin ya, betul tak? Sin kan, betul tak? Lepas tu wal? Wal Quran. Jadi dekat situ, Yasin kalau kita sambung, berlaku apa situ? Tak, kita sambung. Yasin, nun mati bertemu dengan? Wow, betul tak? Okey, kalau ikutkan nun mati bertemu dengan wow, hukum apa? Idram juga. Idram bi sukunah. Jadi kat sini kalau sambung, kita tak boleh baca Yasin wal Quran. Ah. Boleh? Dia kena jelas. Yasin wal Quranil Hakim izhar. Tak boleh idram. Ah, nanti kau cakap, saya sambung lah tu. Sambung nampak ada idram tu. Yasin wal Quranil Hakim. Sedap tak? Sedap juga kan? Boleh tahan juga. Okey, yang kedua surah apa ni? Al-Qalam, iaitu nun. Nun ni wal qalami. Ah, sama juga kaedah dia. Iaitu nun, waw nun. Lepas tu ada wal qalami. So nun bertemu dengan wow, sama macam atas tu. Yasin nun bertemu dengan wow. So kalau sambung no, pelik bunyi dia. Wal qalam ni nak sambung kat wow tu. Ha. Jadi kalau ikutkan nun bertemu dengan wow idgham. Betul tak? So sini tak aja, tak jadi. Dia kalau nak sambung kena jelas izhar. Ya, dia sebut sebagai izhar pada riwayat. Dia izhar dia special sikit. Dia hanya pada dua tempat, iaitu pertama surah Yasin, yang kedua surah Al-Qalam. Kalau sambung je lah, kalau tak sambung tak jadi. Yasin ni biasanya orang tak sambung kan. Yasin wal-Quranil Hakim, betul tak? Jadi kadang-kadang ada, kadang-kadang kalau jenis yang cepat tu dia bersambung je. Yasin wal-Quranil Hakim. Okay, kalau sambung tak boleh kita dideramkan. Walaupun dari sudut zahir nampak nun bertemu dengan waw. Kan? Tapi dia tidak berlaku kat situ lah. Kerana pada riwayat bacaan kita, haf an asin, kita kena izhar kat sini. Izhar maksudnya je? Jelas. Boleh? Boleh faham tak? Okay. So jadi kalau kita tengok situ, dia ada berapa tu izhar? 1, 2, 3, 4, 5. Boleh. Yang mana? Oh ni ada. Tanwin pada. Nun mati dan tanwin lah. Betul, bagus. Dan tanwin. Betul. Iaitu pada hukum nun mati dan tanwin. Bagus. Tambah sikit situ. Nun mati dan tanwin. Contohnya azaban aliman. Azaban alimah. Tadi kita baca kan? Nah, sini tanwin bertemu dengan hamzah. Pun berlaku juga. So pertama izhar ki apa dia? Izhar yang berlaku pada nun mati dan tanwin. Izhar syafawi, izhar yang berlaku pada mim mati. Izhar pada alif lam, alif lam kamariah, izhar yang berlaku pada alif lam. Izhar pada sakta, izhar yang berlaku asalnya bukan izhar tapi jadi izhar. Sebab apa? Sebab ada sakta. Izhar pada riwayat bacaan, izhar asalnya tidak izhar. Asalnya idgham tapi oleh kerana dia punya bacaan je begitu, jadi tidak boleh diidghamkan, dia kena izhar. Iaitu pada surah Yasin dan Al-Qalam. Dua surah ni sahaja yang kalau kita sambung maka dia jadi izhar. Kalau tak sambung, tak adalah. Ha, ada soalan? Boleh. Nanti kita tengok idgham pula.
Ideram pun ada banyak jenis juga. Ideram pun ada banyak banyak jenis. Okey, tak apa. Yang ini kita belum jumpa lagi. Ini dekat surah Qiyamah hujung ni. Yang ini pun kita tak jumpa lagi. So kalau kita jumpa ni kita akan repeat balik dia punya kaedah dia. Boleh ke? InsyaAllah. Yang biasa kita belajar ni lah izhar nun mati dengan tanwin izhar mim mati kan. Izhar alif lam ni kebiasaannya dalam dalam kitab tu aja tak sebut izhar pada alif lam. Dia sebut alif lam qamariyah itu je. Tapi kaedah dia tetap sama. Boleh? Ya, okay, soalan? Kata ada kita berhentilah. Merasap kepala pula. Okey. Baik. Tak apa, insya-Allah. Moga-moga kita diberi kepahaman dan kita boleh apa nama tu? Memahami dan mengamalkan insya-Allah. Okey. Itu saja, insya-Allah kita tangguh dengan soal apa lah tadi? 106 eh, 5 eh. Okay. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rahamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafan nahar واجعله لنا حجة يا رب العالمين. الله أعلم. السلام عليكم. يا سامي. هادي masih ada bulan ni. Ada sini ya? Sini. Terima kasih.